Saya jemput Tuan Ahmad Fazli bin Syari yang berhormat Pasir Mas. Tuan, soalan saya yang pertama. Minta Menteri Pertanian dan Industri Makanan atau timbalannya untuk menjawab. Terima kasih Datuk Yang Dipertua dan terima kasih Yang Berhormat Pasir Mas yang membangkitkan soalan yang baik mengenai usaha-usaha untuk menarik penglibatan belia dalam sektor pertanian. Ternyatalah Yang Berhormat Pasir Mas ini merupakan pejuang belia Malaysia masa kini. Untuk makluman Yang Berhormat, Kementerian telah membuat pelbagai usaha dan perancangan untuk menarik minat belia dalam sektor pertanian dan industri pembuatan makanan. Golongan belia sangat diberi keutamaan dalam semua perancangan dan program kerajaan dalam menjadikan pertanian sebagai satu sumber pendapatan yang mampan dan kukuh serta menguntungkan petani, penternak nelayan dan juga usahawan industri makanan. Ini adalah di atas keyakinan bahawa dalam usaha untuk mempertingkatkan sektor pertanian, penyertaan dan penglibatan anak muda adalah sangat kritikal. Dalam erti kata lain, sektor pertanian perlu diremajakan. Keseriusan kerajaan ini dibuktikan dengan penubuhan unit agropreneur muda bagi menyelaras hala tuju dan agenda pembangunan belia dalam sektor agro makanan. Program agropreneur muda telah diperkenalkan di bawah rancangan Malaysia ke-11 dengan sasaran 5,000 orang agropreneur muda yang berumur antara 18 hingga 40 tahun menjelang 2020. Program agropreneur muda ini merupakan satu pendekatan kerajaan bagi meningkatkan penglibatan anak muda dalam bidang pertanian, perikanan, penternakan serta agro makanan. Secara ringkasnya, program agro muda menawarkan 3 perkhidmatan utama iaitu menyediakan geran agropreneur muda yang berbentuk barangan, menyediakan bantuan modal untuk pakej pembiayaan khas melalui Agrobank dan juga Tekun Nasional dan menyediakan kursus jangka pendek dan khidmat nasihat teknikal dan kewangan melalui jabatan-jabatan dan agensi-agensi yang berkaitan di bawah kementerian. Tuan Yang Dipertua, kementerian juga melaksanakan program-program lain yang melibatkan belia-belia, antaranya program mobiliti tenaga kerja dalam sektor agro makanan ataupun My Future Agro, di mana di bawah penjana kementerian telah diluluskan peruntukan sebanyak RM40 juta untuk melaksanakan program mobiliti kerja dalam sektor agro makanan ataupun My Future Agro bagi tahun 2020 sehingga tahun 2021. Kerajaan juga telah mengadakan program latihan kemahiran pertanian kebangsaan yang melibatkan belia dilaksanakan di bawah pendidikan dan latihan teknikal dan vokasional kepada semua generasi belia berumur di antara 18 hingga 25 tahun yang berkelayakan. Dan program ini menawarkan pembelajaran di peringkat CJ Kemahiran Malaysia dan Diploma Kemahiran dan diiktiraf oleh Jabatan Pembangunan Kemahiran Kementerian Sumber Manusia iaitu KSM. Oleh kerana masa telah habis, saya cuba percepatkan program-program ataupun perancangan yang telah dibuat oleh kerajaan bagi menarik anak muda. Seterusnya, program geran pemadanan ataupun pembiayaan modal yang mana program High Impact Product dan program Change Upgrade Products merupakan bantuan peruntukan yang disalurkan dalam bentuk geran pemadanan ataupun matching grant. Seterusnya, program pembangunan modal insan yang turut dirangka bagi menarik minat belia dalam sektor pertanian. Program ini adalah merupakan program pembangunan latihan usahawan industri makanan bertujuan bagi memantapkan pengetahuan dan kemahiran keusahawanan. Bagi memperkukuhkan lagi penglibatan belia dalam sektor ini, Kementerian selepas pembentukan kerajaan baru pada Mac 2020 yang lalu giat mengadakan sesi engagement bersama beberapa kementerian seperti Kementerian Belia dan Sukan, Kementerian Pengajian Tinggi dan juga Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi untuk menjalinkan kerjasama strategik yang merentas kementerian demi menarik lebih ramai belia menyertai sektor pertanian. Dan mungkin beberapa kementerian lagi yang ada kepentingan anak-anak muda akan kita adakan sesi engagement ini. Sekian, terima kasih. Sila Pak Semas, soalan tambahan yang pertama.
Terima kasih Timbalan Menteri di atas jawapan yang diberikan tadi. Tentunya di Pertua, kita tahu bahawa sepanjang perintah kawalan pergerakan dikenakan, dilaksanakan di dalam negara kita ini, pertanian, bidang pertanian menjadi satu bidang yang diminati semula oleh rakyat Malaysia. Kerana semua orang tahu bahawa industri makanan adalah merupakan industri yang tidak akan mati. Jadi soalan saya ialah bagaimanakah kejayaan atau setakat manakah pencapaian pihak kerajaan di dalam menarik semula anak-anak muda yang di bandar untuk balik ke kampung untuk mengusahakan tanaman-tanaman yang ada di tanah-tanah terbiar yang kosong yang ada. Bolehkah Ya Muhammad Timbalan Menteri berikan perincian terhadap kejayaan program tersebut? Sila, Timbalan Menteri, satu minit. Datuk Yang Dipertua, terima kasih di atas soalan tambahan itu tadi. Pada dasarnya di Kementerian Pertanian yang merupakan satu kementerian yang sangat kritikal dalam memastikan bekalan makanan, walaupun dalam suasana COVID-19 baru-baru ini, mana kementerian ini terus berjalan semua kerja-kerja ataupun perancangan-perancangan yang dibuat dalam kementerian ini, kita teruskan. Bahkan kementerian telah pun menubuhkan ataupun telah mengadakan bilik gerakan, membuka bilik gerakan di sepanjang masa COVID PKP ini untuk memastikan bahawa semua perjalanan operasi pada setiap rantaian makanan, perbekalan makanan itu berjalan seperti biasa. Dalam menjawab soalan apakah program-program yang telah dibuat oleh kementerian untuk meneruskan menarik anak-anak muda ini, saya dan perinciannya suka saya sebut bahawa sejak program agropreneur muda dilaksanakan, seramai 6,005 orang agropreneur muda telah berjaya mendapat kelulusan geran agropreneur muda. Bantuan geran yang diberikan oleh pihak kementerian ini adalah berbentuk barangan yang meliputi 6 bidang utama, iaitu tanaman, ternakan, perikanan, pemprosesan makanan, pemasaran dan juga agro pelancongan. Dan kerajaan juga terus membuka lagi kepada agro teknologi dan sebagainya. Jadi ini adalah merupakan usaha-usaha yang dibuat oleh kerajaan untuk menarik anak-anak muda menyertai sektor pertanian ini. Dan di sinilah mana kita mengharapkan dengan program yang ditawarkan ini, anak-anak muda boleh mengambil kesempatan untuk mengusahakan tanah terbiar dan apa sahaja projek-projek pertanian. Terima kasih. Tampin, tampin.